Hai, Assalamualaikum semua. Sihat tak hari ni? Okey, hari ini cikgu akan ajar siri asas bacaan perkataan KVKVK diakhiri dengan suku kata RAM. R-A-M, RAM. Objektif kita pada hari ini ialah murid akan dapat mengeja dan membatang suku kata KVKVK yang diakhiri dengan suku kata RAM. Ikut cikgu ya. G-E ke R-A-M, RAM. Geram, geram. P-A, pa, R-A-M, ram. Pa-ram, pa-ram. L-A la, R-A-M, ram. La-ram, la-ram. K-A-K, R-A-M, ram. Karam, karam. H-A-H-A, R-A-M, ram. Ha-ram, haram. Jika rasa video ini bermanfaat, subscribe dan tolong share tau. Okay, kita tunggu untuk next video. Bye!